الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din waftah alaina futuhan arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahman sahihan mustaqiman ya rabbana ya rabbal alamin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kata musannif rahimahullah, wa ma li tabi'in huwal maqtu'u. Wa ma, dan bermula barang mubtada dah. Ai wal matnul ladhi, ya awak mari dia. Arti dan bermula matan, matan yang. Ha, ni je takdir lagu tu tak support dulu. Dulu al hadisul lazi. Kali ni mari takdir al matnul lazi. Isyarat kata maktuk ni sifat bagi mate. Sifat bagi mate. Mate hadis itulah. Bukan sifat sanad dak. Kata dia, dan bermula barang ai wal matnul ladhi, dan bermula matan hadis yang mata hadis yang udhifa, yang disandar akan dia, akan al matnu, disandar akan mata saat ni tu, mata hadis yang disandar akan dia. Siapa yang sana? Nampaknya tabi'in atau ataupun tabi'ut tabi'in. Itu dia. Kita tengok dia kata tu. Ma'udhifa tu boleh kata ai adhafahu tabi'ut tabi'in. Adhafahu tabi'ut tabi'ina. Tu takdir supohok dulu. Dulu pun dia kata adhafahu juga dah. Adhafahu sahabiyun au tabi'iyun. Kok ni kena takdir gini. Adhifa ai adhafahu tabi'ut tabi'ina. Bermula mati hadis yang mensanar akan dia akan mati hadis tu oleh tabi'ut tabi'in. Anak murid bagi tabi'in. Tu. Ya sana mati tu li tabi'in. Tu dia. Lam tu takluk kepada udhifa. Lam bimana ilah lah dia. Jadi sana akan mati tu ili tabi'in. Jadi ilah tabi'in. Sana kepada tabi'in. Tabi'in. Orang yang mengikut si sahabat. Puhak dia jumpa sahabat. Atau dia belajar dengan sahabat. Maka mati tu sana klik ke tabi'in dia. Tak nak pergi sapa kepada sahabat. Tak nak naik sapa ke Nabi ni. Sana ke tabi'in je. Rawi ayat kata tabi'in kata. Tu. Lepas tu sekadar tabi'in saja ke kena? Tu. Bukan sekadar tabi'in saja dak weh. Maktok ni. Wa kaza mandunahu. Wa kaza mandunahu. Yang ni wa mandunahu ka'inun kaza. Kainun kaza, kaza tu khabar muqaddam. Man tu mubtada muakhar. Wa man dunahu, dan bermula mereka. Mereka yang dunahu, yang lebih rendah daripadanya, daripada tabi'in. Orang hok kurang pada tabi'in lagi. Tu. Siapa dia man ba'dahu? Tulis pada man tu. Ay min atba'i at-tabi'ina. Tu kurang pada tabi'in. Jadi min atba'i at-tabi'ina. Daripada segala yang mengikut akan tabi'in. Tu anak murid bagi tabi'in. Itulah kurang pada tabi'in. Kelah dia tu.
maka mereka yang kurang lebih rendah daripada tabi'in pun kainun kaza. Ha tu khabar. Adalah ia seperti dimakian juga. Seperti dimakian. Apa kaza? Ai kattabi'in juga. Kattabi'in. Ha kattabi'in juga tu dah. Tu. Dah. Supa tabi'in juga. Apa makna? Ha tu. Apa makna wakaza mandunahu? Tulis pada wakaza tu sikit lagi. Ai buat gitu. Ai wama udhifa. Wama udhifa. Ila. Tabi'it tabi'ina. Ila tabi'it tabi'ina. Waman ba'dahum. Waman ba'dahum. Yusamma maktu'an aidan. Yusamma maktu'an aidan. Ha gitu. Jadi hadis maktu' ni kita selalu dengarnya hok sana ke tabi'in. Apa kalau sana kepada tabi'i tabi'in? Imam Syafi'i kata misalnya. Imam Syafi'i itu bukan tabi'in. Dia tabi'i tabi'in dah. Imam Pak tu kena Imam Abu Hanifah seorang ya. Hok tabi'innya. Ha Imam Malik pun tabi'ut tabi'in dah. Imam Malik kata, Imam Syafi'i kata, hadis tu orang panggil hadis tak? Orang panggil hadis maktu' juga. Ha tu bukan nanti tabi'in saja. Tabi'ut tabi'in pun daya kata, sana kepada tabi'ut tabi'in pun hadis maktu' juga. Apa kita dapat sini? Wa ai wa ma udhifa, yakni dan barang matan hadis yang disandar akan dia, akan ma. Ha tu. Ila tabi'it tabi'ina. Disandat kepada tabi'it tabi'in. Waman ba'dahum. Atau pada tabi'it tabi'in. Dan sana kepada mereka yang kemudian daripada mereka itu. Mereka itu tabi'it tabi'in tu. Hak lepas pada yang tu pun. Yusamma dinamo akan diakan ma tu. Dinamakan mata itu juga. Maktu'an aidan. Dinamakan hadis maktu'. Hadisan maktu'an. Dinamakan hadis maktu' juga. Juga seperti hak di sana kepada tabi'in itulah. Mudah-mudah kata rawi royak kata tabi'in tu royak gini. Ataupun ada rawi royak kata tabi'ut tabi'in tu kecek sekian. Ha maka itu orang panggil hadis maqtu'. Hadis maqtu'. Ha tu habis dah. Wal matnu allazi udhifa li tabi'in wa kaza man dunahu. So, situ. Dia tak ada wakil khabar lagi tu. Mahmud tak ada. Dan bermula mata yang di sana kepada tabi'in. Dan begitu juga mereka hok kurai pada tabi'in. Sekali lagi. Kaulan tak mim pada ma. Tak mim pada ma mata tu. Ma tu. Kaulan au fa'lan. Yang ni sawa'un kanan matnu. Haa, wak itu. Betul kata kaulan tu. Ay sawa'un kanan matnu. Kaulan. Au fa'lan. Ha tu. Dia itu. Tak mim lah tu nak mengumumkan masalah ma tu. Mata tu sawa'un sama saja adalah ia mata yang di sana ke tabi'in saat itu. Kaulan ialah perkataan kena kepada perkataan tabi'in. Orang panggil maktu' qauli. Au fa'lan atau kepada kaulan atau ialah perbuatan. Perbuatan bagi tabi'in. Tabi'in tu buat sekian. Atau tabi'in tu royak sekian. Buat sekian. Haa tu. Maka dinamakan hadis maktu' juga. Maktu' fa'li orang panggil ni. Kalau perbuatan tabi'in, orang panggil maktu' fa'li. Kalau perkataan tabi'in, orang panggil maktu' qauli. Maktu' qauli. Habis itu dah. Haa tu dikatakan hadis maktu' lagi akan datang dia huwal maktu' tu khabar tu. Ha tu. Barang yang di sana kepada tabi'in huwa wa macam khabar dulu. Huwa iaitu ma tu. Bermula ia ma tu.
Mata hok sana kepada tabi'in tu ialah al-maqtu'u, ialah al-hadisul maqtu'. Ialah hadis yang maqtu', yang dipotong akan, yang diputus akan dia. Hadis yang diputus akan dia. Nama dia hadis yang diputus. Tu dia. Gana boleh panggil diputus. Kau dulu lah kita nak baca dulu. Haisu khala'an qari. Ini kita klik. Klik semula. Klik semula. Haisu khala'an qari natir ra'i wal waqfi. Tu haisu tu ya. Orang panggil haisu ni litakyid yang nak buat syarat pada kata dia kata mata yang disana kepada tabi'in haisu haisu khobah muqtada mahzuh. Itu dia. Takdir lagu mana kita nak buat ni? Haisu ni orang panggil haisiyah taqyidiyah ni, nak buat syarat ni. Soalan tapi syarti haisu taqyidiyah ni boleh ganti dengan bisyarti, dengan syarat. Itu. Soalan kata takdir mari lagi ai wazalika. Al-matnu al-mudhafu ila tabi'in. Ila tabi'in tu haisu. Haisu tu khabar. Yang ni ay bisyarti. Salah tak itu. Tak gitu. Jadi haisu ni ya, kita terjemur makna sekira-kira belakang dia. Tapi kadang-kadang haisu tu ya mari li taswir. Kadang-kadang haisu tu litakyid. Ada-ada haisu makaniyah. Kadang-kadang haisu litaklin. Dia kena tengok pula. Kalau haisu litaklin tu kerana. Mana kerana? Kalau haisu litakyid ni, haisu buat syarat ni. Ya kait. Maka kena dengan bisyarti. Dengan makna tu. Kalau haisu taswir kat sekira-kira. Dengan bahawa so. Mari rupa taswir rupa. Ya haisu ni kena tengok perhati molek tu. Tu. Jadi kita dah kecek ni mata hadis hok sana sapa kepada tabi'in tu dinamakan maqtu', tapi ya syarat sikit. Wazalika dan bermula di makna itu al-matnu al-mudhafu matan yang disandar akan dia akan matan tu. Disandar kepada tabi'in tu. Haisu ai bi syarti. Bersepakailah ia dengan syarat. Syarat gini ni. Haisu khala sekira-kira sunyilah ia al-matnu ataupun ma tu pun tak apa. Rajak boleh laka tu. Sekira-kira sunyilah ia mate tu. Barat tak ni tu. Sunyilah mate hadis tak ni tu. Sunyi an-qorinatir raf'i. Sunyi daripada dalil. Angkat. Dalil ialah diangkat naik ke Nabi. Kau dulu. Qorinati. Tulis dulu. Qorinati rafi. Ay qorinatin tadullu ala rafi. Takdir lagu tu dulu. Qorinati rafi. Ay qorinatin tadullu ala rafi ilan Nabi. Ala rafi ilan Nabi. Takdir lagu tu dulu. Qorinatin tadullu ala ar-raf'i ilan Nabi. Sunyi daripada dalil. Qorinatin. Ya syaratnya gini. Nak panggil hadis maqtu' ni. Syaratnya. Sunyilah ia. Mate tu. Sunyi. Lepas. Daripada. Qorinah. Daripada dalil. Dalil mana? Tadulu yang menunjuk ia qorinah tu. Dalil tu. Menunjuk di atas. Ar-raf'i ilan Nabi. Menunjuk di atas. Diangkat kepada Nabi. Jangan wi napok, jangan wi ada dalil. Yang wi ada dalil mari royak kata hadis ni akak naik ke Nabi juga ni. Sungguh pun tabiin kata tapi napok naik ke Nabi juga ni.
Ha, tu ada juga kadang-kadang lagu tu. Maka hok tu orang panggil maqtu' lafzan tapi marfu' pada maknan, pada hukman orang panggil. Marfu' pada hukum. Pada lapa yang nampak maqtu' tapi di segi hukum tu marfu'. Ha tu. Yang we ada nak boleh panggil maqtu' ni kena kosong sungguh. Sunyi daripada dalil yang menunjuk di atas diangkat naik ke Nabi. Dia ada dawak mari pasal lagi tak? Ha, nanti kita nak ajar. Ha tu. So, nanti dia ada misal depan tu. Wal waqfi atau kepada rafi. Ha, dan waqah, apa nama waqah? Yakni betul wal waqfi tu ai waqrinatin tadullu alal waqfi. Ha, makna tu atau pada rafi ai waqrinatin tadullu alal waqfi. Waqfi ala sahabah. Ha, al-waqfi ay ala sahabati. Ha, tu. Sunyi daripada dalil. Qarinatin dalil yang menunjuk ia dalil tu di atas terhenti atas sahabat. Al-waqfi di atas terhenti di atas sahabat. Jangan we ada dalil kata hadis tu, hak tabi'in kata tu sana ke sahabat juga. Jadi henti atas sahabat juga. Kalau ada dalil mari royak, berarti kata itu dikatakan maqta' pada apa? Mauquf pada hukum. Mauquf pada hukum. Nampak sudah? Ya ada juga. Kadang-kadang. Walaupun tabi'in kata pun Allah, tapi dengar-dengar tu tak lihat di tabi'in tu dia nak kecek dengan otot kepala sendiri. Ini kata elok, kata epesing ni. Tentulah kena daripada Nabi hok ni. Ha, maka orang panggil piyah-piyah mari dah rupa marfu' duk ada. Marfu' pun duk serua dalam tu. Bila dengar tu walaupun dengar lapar tu nampak super tabiin kata, tapi duk rasa serua-serua ada marfu' dalam tu. Maka hok tu orang panggil maqta' pada lapar tapi marfu' pada hukum. Ha, ya ada juga itu. Dan kadang-kadang tabi'in kata sungguh tapi wasa sera-sera supaya sahabat royak ya dalam tu. Supaya dengar mari pada sahabat ya, bukan dia sendiri dak. Ha, maka orang panggil ha hak tu maqta' pada apa? Mauquf pada makna, pada hukum. Ha, lagu tu. Ha, tengok ya tu. Dah. Ha tu. Yang dia ada hak tu barulah dipanggil maqta' sungguh-sungguh, maqta' bulat-bulat. Maka bermula hamate yang di sana kepada tabi'in tu. Tapi syaratlah jangan kena sunyi daripada dalil yang menunjuk atas rafa', menunjuk atas marfu' dan menunjuk atas mauquf. Ha, kena sunyi daripada dalil tu. Ha, tu dia. Nampak dah. Maka matan tu ialah huwal maqtu'u, ialah hadis maqtu', orang panggil. Hadis maqtu'. Hadis yang diputuskan akan dia. Hadis yang diputus. Ha, gana boleh panggil maqtu', tulis dulu sikit. Betul kata al-maqtu' tu. Summiya bizalika. Summiya bizalika. Summiya bizalika. Liqat'ihi. Liqat'ihi an al-wusuli. Anil wusuli. An al-wusuli. Ila sahabi au an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Gana panggil maqtu', hadis maqtu', hadis yang diputus, putus lah. Gana boleh panggil putus, summiya dinamakan akan dia akan al-hadis. Dinamo bizalika zalika al-maqtu'. Dinamakan hadis dengan hadis yang diputus. Pasal apa? Liqat'ihi, kerana diputus akan dia akan al-hadis tu. Diputus akan hadis tu, diputus anil wusuli daripada sampai ya. Sampai ilal sahabi kepada sahabat. Orang panggil kena kerak jalan tak sampai ke sahabat juga. Putus jalan daripada sampai kepada sahabat. Au atau an-nabi atau kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Jadi orang panggil kena kerak jalan. Tak boleh sapa ke Nabi, tak sapa ke sahabat juga. Sok ditabiin. Maka kena kerak. Panggil ada yang diputus, yang dikerat, yang dipotong. Potong jalan dah. Kerak jalan nak sapa ke Nabi, sapa ke sahabat. Kalau boleh sapa ke sahabat, panggil hadir mau, moku. Kalau sapa kepada Nabi, nah, orang panggil hadir mar, marfu. Gitu. Tapi kena kerak. Maka bila kena kerak, orang panggil maktok. Tu. Ulama tok saja tu. Ulama letak belakang tu. Lapis ni bida'u hasanah belakang ni. Ni. Istilah-istilah ni tak ada masuk sahabat. Masuk tabi'in tak ada. Tak ada. Ia baru mula ya. Orang panggil masa Nabi tak ada istilah lagu ni. Habis itu. Hadir maktok. Kalau gitu ya kata. Pak kalau ada dalil piah-piah bunyi serah supaya ada marfu' Orang panggil gapo? Amma in kana fihi qarinatun tadullu 'ala ar-raf'i. Nanti kita takdir sini. Amma in kana adapun dia kata. Adapun jika adalah iyo kalau tak ada. Adapun jika didapat kana bi makna wujidat wujida kana tu kana tamah lah tu tak kena ising tak ada khabar ada pakai wa kana bi makna wujida adapun jika didapat dijumpa dirasa tu didapat fihi padanya pada kata lu pada kana lalu adapun jika didapati padanya pada ma udifa atau pada matan saat itu. Jika didapati pada matan hadis saat ni, maktuk. Bara yang disana kepada tabi'in tu kita didapati. Cik-cik mari temung. Temung apa? Qarinatun. Tu isi orang panggil fa'il bagi kana. Fa'il bagi kana. Jika didapat atau jika hasin atau jika berlaku padanya pada ma'udhifa tu berlaku qarinatun ada qarina ada dalil ada bukti ada dalil ada tanah tadullu ala rafi sifat pada qarinatun ada satu dalil yang menunjuk ia qarinah itu menunjuklah qarina tu ala rafi di atas diangkatnya kepada Nabi ala rafi ay ala rafihi ilan Nabi al rafi ay rafihi ilan Nabi menunjuk di atas diangkatnya diangkat akan hadir tu malu diangkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila cik-cik tengok tu masa tu ada benda menunjuk kata marfok ni. Bukan kata dia semua. T ni. Kena mari Nabi you. Gok ni. Bukan mari dia dah. Ti lecik tengok dah. Tapi pada Zohir tu tengok tu. Sebab dia kata lah. Tapi bila cik-cik lagi. Dia kena mari Nabi ni. Hok pesing ni. Tu ada korenah menunjuk di atas rofok ke panggil. Di atas marfok. Lagu mana korenah dia? Dia tak tahu lagi. Lagi tak ni. Tengok tapi okay. Kita nak baca kita hok kita ni yo hok bawah tu dak misal mari tu misal hok nampak depan tu bukan misal misal bagi korenoh yang menunjuk di atas marfok dak tu misal bagi korenoh yang menunjuk atas mauquf hok misal depan kaqau li rawi tu kalau ada jumpa dalil menunjuk kata di rafok diangkat naik ke Nabi fa marfu'un hukman fa ya wa amma marfu'un khabar mubtada mahdzub fa huwa marfu'un hukman maka iyo iyo al maqtu' tu allazi wujidat qarinatu raf'i tu senang lagu tu lah kalau huwa fa huwa maka iyo al-maqtu'u hadir maqtu' allazi wujida yang didapat fihi lah padanya qarinatu rafi hadir maqtu' yang didapat ti dalil yang menunjuk kata marfu'
Tengok Cik Pak, eh bukan mari dia ni. Ha, ya orang kita ni kadang-kadang boleh kecek Pak, ada ya dia orang dengar hal-hal. Eh kata APC ni bukan mari dia ni. Sepuluh budak kadang-kadang dia, boleh dia kata lah. Eh bukan kata hop pesing dia ni, dia nak fikir pandang fikir sendiri tak leh, tak pandang budak pesing ni ni. Dia kena banyak orang tua juga ni. Sungguh pemudak kata tapi mari dia orang tua dah tu. Yang kecek lagu ni. Ha tu orang panggil. Ha tu ada koreno. Ada koreno. Menunjuk di atas marfu' fa marfu'un. Ya, maka ia hadis maktu' tu ialah marfu'un hukman. Orang panggil hadisun marfu'un hukman. Ialah hadis yang diangkat akan dia kepada Nabi. Marfu' tu hukman, ai fil hukmi, pada hukum. Pada makna, pada hukumnya, kira kata rafu' naik ke Nabi juga. Tapi pada lafaznya orang panggil maktu' ni, orang panggil maktu'un lafzan marfu'un hukman, orang panggil. Maktu' pada lafaz aja, tapi marfu' pada hukum. Ha, sebab budak kecek misalnya, kata hok iya, iya dia kata lah, tapi mari orang tua tu. Kata orang tua dah tu orang panggil tu. Ha, dengar lagu tu tu. Tu marfu' pada hukum orang panggil. Tu. Tak lagi kita jawab kan. Tu. Dalil kata ha, tengok ekor dua bawah. Kita nak baca boleh-boleh. Ekor dua tu. Dia kata kan. Wa fin mal halil latifi. Dan sabit dalam kitab Al-Malhalul Latif. Ya sebut lagu mana? Faminal maktu'i. Maka setengah daripada hadis maktu'. Alladhi lahu hukmul marfu'i. Hadis maktu' yang sabit baginya. Alladhi sabata lahu, yang sabit baginya bagi hadis maktu' tu. Sabit baginya hukmul marfu'i. Sabit bagi dia oleh hukum marfu'. Hukum bagi hadis marfu'. Nampak ialah apa maktu', tapi bagi dia ada hukum marfu'. Maka mana? Sengah daripada hadis maktu' yang jadi hukum marfu'nya. Aqwalu mubtada mu'akhar. Min qawl muqaddam. Iaitulah aqwalus sahabati. Ialah segala perkataan bagi sahabat. Sahabat Nabi. Tu. Eh, kok mana kecik aku oleh sahabat? Kok mana? Kalau aku oleh sahabat, aku panggil hadimau. Oh, kok eh? Kalau aqwalus sahabati fi asbabi nuzulil qur'ani, tak apalah. Wa kadzalika aqwaluhum fi ma la majala lirra'yi fihi mimma la yumkinu akhzuhu illa 'ala an nabiy sallallahu alaihi wasallam fa jami'u zalika fi hukmil marfu'il mursali. Dia nak kata aqwalus sahabah. Ha, bening lah kita. Kita lagu mana tu? Kalau aqwalus sahabah tu orang panggil hadis apa? Mauquf lah, bukan bicara maktu'. Dalil selaginya fajami uzalika fi hukmil marfu'il mursan. Ha, mursan tu nyata kata tabi'in. Kerana dia gugur sahabat lah. Dia sahabat dah. Tak boleh panggil mursan. Ha, kitab ni kot mana tu? Ha, tu kena cek pulak dah tu. Aduh. Aqwaha alhamdulillah. La'alla zahir
aqwalut tabi'in. Jawab kita ni hari. Yatafa minal maqtu'i alladhi lahu marfu aqwalut tabi'in fi asbab nuzul qur'ani wa kadzalika aqwaluhum fi ma la majala. Alhamdulillah. Lirra'i fi mimma la yumkinu akhdhuhu illa 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa jami'u zalika fi hukmil marfu'il mursal. Ha tu. Dalam unzur tadrib rawi. At-tadrib. At-tadrib hasiah bagi abyari. Oh. Kena bikki dah tu. Bikki tu. Wak bulak situ yang kata az-zahiru aqwalut tabi'ina. Tak akal tu kalau aqwalus sahabah tu. Tu. Jaga-jaga. Jaga sikit. Kita. Tu. Dapat dah, tengok lagi. Mana yang setengah daripada hadir maktok tapi hukumnya angkat naik ke Nabi juga. Pada makna dia, pada hukum dia. Iaitu aqwalut tabi'ina. Ialah segala perkataan-perkataan bagi tabi'in. Tabi'in. Hasan Basri ke. Tu. Dia lagi banyak tabi'in. Tabi'in tu banyak. Qatadah. Siapa lagi? Perkataan bagi tabi'in. Segala perkataan bagi tabi'in. Fi asbab. Perkataan tu. Hal dari akuan tu sabit pada asbabi nuzulil Quran. Pada segala asbab-asbab bagi turun Al-Quranul Karim. Tu. Ayat ni sebab apa tu? Qala Al-Hasan Basri, qala Qatadah, qala maka hakazah. Tu tabi'in. Tu. Tu. Tabi'in tu kata sebab boleh turun ayat ni gini. Ada banyak tafsir. Tafsir banyak. Bila semua tafsir kat, temulah kata tabi'in pada asbab nuzulil ayat. Asbab turun ayat Quran. Maka ia boleh jadi ke tabi'in nak rekomik ayat asbab sendiri kalau tak mari Nabi. Boleh jadi tak? Tak boleh jadi. Buat ni, dia bukan ada mana apa kalau Nabi tak ada ayat mari. Tapi kena lalu ke sahabat lah juga. Cuma dia tak ada ayat kata sahabat kata ataupun Nabi kata. Dia kata sendiri dia. Ya. Maka kata itu orang panggil maktok pada lapar. Tapi marfok pada hukum. Pada hukum. Tak apa tu. Wa kazalika. Dan seperti dimakian itu. Waka inatun kazalika. Kawan kedai zalika aikah. Al-mazkur kal-mazkur min aqwalihim. Tu fi asbabin nuzul lah. Fi asbabin nuzul seperti dimakai itu juga seperti yang tersebut kal-mazkuri min aqwalihim daripada perkataan mereka itu pada asbabin nuzul lah ni. Seperti itu juga kata dia aqwaluhum segala perkataan-perkataan bagi mereka itu. Tak ada makhluk dah. Perkataan bagi mereka itu. Fima la majala lirra'yi. Pada barang. Yang tidak ada majan. Tidak ada tempat. Tidak ada tempat. Tidak ada habuan. Lirra'yi bagi pendapat. Tidak ada apa yang tempat luar. Tidak ada tempat kosong. Tidak ada tempat. Tidak ada tidak ada tempat bagi pendapat. Tidak ada tempat bagi pendapat sendiri, tidak ada tempat fihi padanya pada majal. Ar-ra'yi fihi fi majal. Orang panggil fi tak lupa pada ra'yi hi dah pada majal. Tidak ada tempat bagi pendapat sendiri. Ra'yi ni pendapat sendiri. Tidak boleh, tidak ada tempat bagi pendapat sendiri padanya. Kalau mala majala lirra'yi fihi. Tidak ada jenis majan. Majan ni tempat. Tempat bagi pendapat sendiri. Tidak ada tempat bagi pendapat sendiri.
gadonya pada ma fihi fi ma ajak balik perkataan pada benda yang tidak ada tempat bagi pendapat sendiri padanya pada ma tu. Jadi benda tu tu tak leh jadi nak guna pendapat sendiri kata. Ha tu orang panggil. Yang munggu tak dak bila dengar pak supaya kecek benda gaib misalnya benda-benda hok pesen syurga ataupun tentang alamat kiamat ataupun tentang buku syurga neraka. Eh benda pesen tu tidak ada tempat untuk nak bubuh pendapat sendiri dalam tu. Nak bubuh pendapat sendiri tak leh benda pesen tu. Ha tu jelah juga tu. Apa mala majalah liraji fihi bayar pada ma mimma la yumkinu akhzuhu daripada barang yang tidak mungkin tidak boleh akhzuhu tidak mungkin oleh diambil akan dia akan ma tak mungkin oleh diambil akan dia akan barang tu illa malaikan anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam malaikan daripada nabiyah kena ambil daripada nabi tak leh jadi ambil mari dia otak fikir sendiri tak mungkin nak ambilkan dia malaikat daripada nabi ya ha, ha tu tu ha, tentang alamat kiamat masalah ha tu hak tu ni tak leh jadi nak mari duk gamuk-gamuk sendiri tu ya kena tak mungkin nak ambilkan dia malaikat daripada nabi ya ha tila juga supa tu juga masuk dalam maktok pada lapa marfok pada hukum fajami uzalika fi hukmil marfu'il mursalih ha ni dalil kita maka bermula sekalian bermula semua di makian itu sekalian di makian itu ha semua di makian itu zalika zalika al mazkur ha min min aqwalihim zat itu semua di makian itu tu kainatun kainun fi hukmil marfu'il mursali adalah ia semua di makian itu tu sabitlah ia pada hukum bagi hadis marfu' yang mursan hukum hadis marfu' hadis yang diangkat naik ke nabi lagi pula al mursali yang gugurkan sahabat ha, mursan tu yang digugurkan sahabat fal mursalun minhu sahabi yusaqat so Allah kata hadis tu tu kena kepada hadis yang tabi'in angkat ke nabi dengan lakaf sahabat gidah pada hadis mursan lagi pula marfu' ha tu hadis pesen ni hop pesen kata tabi'in kecek buku hok tak ni ha tu maka kata itu tu walaupun nampak serupa dengan maktok tapi hakikatnya kia-kia kata jadi marfu' juga maka hukum hadis mursan lah ha tu faham tu dah habis itu ha klik lagi hok atas hok atas pula hok tu tu nak misal bagi korenoh yang menunjuk di atas hukum marfu'. Tu. Au qarinatun atop kepada qarinatun dulu. Ataupun jika didapati padanya pada ma'udifa tu didapati qarinatun tadullu 'alal waqfi atau didapati atau pada qarinatun fa'il bagi kana tiba atas didapatikan qarinah dalil dalil mana tadullu yang menunjuk ia qarinah itu menunjuk alal waqfi menunjuk di atas alal waqfi yakni waqfihi ala sahabah waqfihi ala sahabah menunjuk di atas terhentinya terhenti matan sat ni ma tu terhenti di atas sahabat bila dengar-dengar apa bukan kata dia sendiri ni mari sahabat ni ha tu mari sahabat ni lagu ni ni tu orang panggil ada qarinah menunjuk kata mauquf dah bukan maktok nampak dah kalau ada qarinah fa mauqufun fahuwa mauqufun jawab amma iktiba atas dia jadi kalau jawab amma ke tak ingka jawab in iktiba atas ha tu ha
fahuwa mawkufun, maka ia mana? Ia saat ni, siapa saat ni? Al-maktu'u alladhi wujidat fihi korinatul waqfi tu. Ia hak tadilah, ia hak saat ni. Maka ia hadir maktu' yang didapati padanya dalil mawkuf tu. Mawkufun, orang panggil hadisun mawkufun, iaitu hadir mawkuf pada hukum. Mawkufun ay hukman juga, anak tak boleh gitu juga lah. Mawkuf pada hukum, orang panggil maktu' pada apa? Mawkuf pada pada hukum. Kira-kira dia hadir mawkuf. Hadir mawkuf. Tu. Misalnya sikit. Kaqaulir rawi. Ni kah ni kena buat tanda molek nak misal gapo hok ni. Misal bagi hok dekat ni ya weh, bukan misal hok atas tu. Misal bagi hok korena waqfi dia. Kaqaulir rawi tu takdir molek wak suku, wak gini. Ai wa misalu zalika. Wa misalun al-qarinati. Wak itu. Wa misalul qarinati allati tadullu alal waqfi. Tu buat itu. Wa misalul qarinati, dan bermula misan bagi qarinah dalin allati yang menunjuk ia, tadullu menunjuk ia qarinah tu alal waqfi, menunjuk di atas dihentikan hadis tu kepada sahabat, terhenti atas sahabat, bukan mari dia dak. Tabiin kecek semua, tapi kira gimana? Sahabat tu. Tu. Apa dah? Maka misalnya kaqaulir rawi. Ya gaulat tu kah tu dia bukan nak misal hok mula-mula. Hok mula-mula tu kita baca dah bawah. Tu. Kaqaulir rawi seperti perkataan bagi rawi. Ikutlah rawi tu kena kebia. Seperti perkataan bagi rawi, orang yang menakalkan hadis. Han keadaan rawi itu nakilan anit tabi'i, nakal ia rawi daripada tabi'i. Rawi wayak kata tabi'i wayak. Itu nakal daripada tabi'i. Rawi ia cerita wayak kata tabi'i itu cerita. Tu habis itu dah. Daripada tabi'in. Mana qaulu tabi'in? Minas sunnati kaza, badal pada qauli rawi. Tu dia. Dia kata kan, rawi kata ada tabi'in wayak gining. Minas sunnati kaza, minas sunnah min khabar muqaddam, kaza tu mubtada muakhar. Kaza tu lafah kinayah, bang kinayah pada lafah satu-satu benda. Minas sunnati kaza, jadi bermula dimakian itu, bermula bagian-bagian hukum tu, bermula bagian-bagian pekerjaan tu. Kaza tu kinayah daripada pekerjaan-pekerjaan lah tu dah. Bermula sekian-sekian itu, Tuhan kata kita. Bermula sekian-sekian itu, kainun, adalah ia daripada sunnah. Adalah ia daripada sunnah. Tabi'in royak kata benda tu daripada sunnah. Tabi'in royak kata benda tu daripada sunnah. Daripada sunnah. Daripada sunnah. Tabi'in yang kecek lagu tu. Kaza minas sunnah. Minas sunnati kaza. Minas sunnati kaza. Kalau tabi'in royak kata, benda tu sunat, benda tu sunnah, benda tu sunnah. Tu. Ada. Benda tu sunnah, benda tu sunnah tu. Kata tu nampak-nampaknya maktuk lah muka tabi'in kata. Dah. Tapi di segi hukum, mawkuf. Tu. Di segi hukum, mawkuf. Hakuk mana boleh kata mawkuf? Tu. Kok mana boleh kata mawkuf? Kok mana? Tulis itu pada minas sunnati itu. Haza
hadisun maqtu'un. Lahu hukmul waqfi. Lahu hukmu al-waqfi. Lianna at-tabi'in. Lianna at-tabi'in. Yu'abbiru. Abbara yu'abbiru kathiran. Bisunnati. An sunnati al-khulafai ar-rashidina. Sunnati al-khulafai ar-rashidina. Ah, sunnah tu sunnah puak-puak sahabat. Sunnah khulafai ar-rashidin. Ah, tu lama yang tu. Sabit tu ya ni. Ni pendapat ulama ni ya khilaf banyak ni masalah. Kalau kecek minas sunnati kaza ni, kecek lagu ni tu hukum marfu' ke mauquf. Hukum marfu' ke mauquf khilaf banyak tu. Tu. Banyak. Tu. Imam apa Imam Nawawi kata hukum mauquf muttasin. Setengah-setengah Ba'du Syafi'iyah kata marfu' mursan. Tu duk berkhilaf banyak kalau kita kira. Maka sini musan ni nak datang bagi hukum mauquf dah tu. Kita tulis lagu mana ni? Hada bermula ini hadis ni ialah hadisun maqtu'un. Ialah hadis maqtu'. Hadis maqtu'. Tapi hadis maqtu' pun lahu hukmul waqfi. Yang sabit baginya bagi hadis maqtu' tu hukum bagi hadis mauquf. Hukum hadis mauquf. Lapa je maktuk tapi hukum hadis mauquf tu. Pasal apa maktuk lahu hukmun waqfi? Ilak pada tempat takluk lam dah. Tu. Li'anna tabi'iyah kerana bahawasanya tabi'i ni dah. Puak-puak tabi'i ni. Yu'abbiru bercakap ia, bertakbir ia. Mengibarat ia atau bertutur ia tabi'in kasiran, takbiran kasiran sebagai tutur yang banyak. Banyak mereka duk tutur. Puak tabi'in ni bila kecek ibarat mereka ni banyaklah, acaklah. Yu'abbiru bin sunnati, bertakbir, bercakap dengan lapak sunnah, sunnah-sunnah. Tu tabi'in je kecek atau sunnah-sunnah tu. Tapi yu'abbiru tu an sunnatil khulafai rasyidin. Mentakbir ganti daripada sunat bagi segala khalifah-khalifah yang bijak mereka itu. Khalifah rasyidin. Abu Bakar, Umar, tu Usman, Ali, tu khulafah rasyidin. Al-Mahdiyin min ba'di, Nabi kata, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafai rasyidin al-Mahdiyin min ba'di. Lazim atas kamu dengan sunnahku dan sunnah bagi khalifah-khalifahku yang bijak selepas daripadaku. Tu Nabi kecek lagu tu, hadis Nabi. Maka puak tabi'in ni bila kecek sunnah, ai sunnatil khulafah, sunnatil khulafah. Banyak maksudnya lagu tu. Kalau gitu bila tabi'in kata minas sunnati kaza, kena kepada sunnah sahabat. Sunnah sahabat. Bukan sunnah Nabi dah. Nampak tu dah. Bila sunnah sahabat, maksudnya angkat naik ke sahabat lah tu. Angkat naik kepada sahabat lah pada makna, pada hukumnya. Kata dia dapat mari tabi'in tapi angkat naik ke sahabat lah tu. Maka ada pada hukumnya hukum hadir mauquf. Nampak lagi tu? Lagu tu ya nak ya weh. Habis kat tu, kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala. Wal hadisun wal musna wal musnadun muttasilun isnadimin rawihi hatta al mustafa walam yabin wan musnadu. Tu dan bermula hadis wal hadisun musnadu dan bermula hadis musnad
hadis musnad. Tu dalam riwayat siap tu, dalam malam agak awak hari. Ya kata dalam aqfa, eh kau apa? Tiga dah. Oh, tiga atas ni wei. Tiga. Tu. Ya kata an musnadu lughatan ismu maf'ulin. Ismun maf'ulun, tak apa. Atau ismu maf'ulin min asnada. Bimakna adhafa au nasaba, boleh kata belaka. Ha tu. Musnad ni pada lughahnya ialah ising maf'ul. Ising maf'ul. Ising maf'ul yang mana? Yang mushtaqun min asnada. Yang dimushtaq, yang diambil, dipecah ambil akan diakan ising maf'ul tu daripada asnada. Musnad ni daripada fi'il madhi asnada, mudhari' yang yusnidu. Masdar dia isnadan, isim fa'ilnya musnidun, isim maf'ulnya musnad. Musnad. Ha, ambil pada asnada. Han keadaan asnada tu, han keadaan asnada ni mutalabbisan bi makna adhafa, bersepakai dengan makna adhafa. Apa makna adhafa? Mengsandar, mengidhafat. Au nasaba, ataupun membangsa. Boleh kata belaka. Kalau itu, al-musnad dengan mana? Hadis yang dibangsakan dia dan disandarkan dia. Sandar akan dia kepada Nabi SAW. Hadis musnad, agak panggil. Musnad. Maka ulama hipung pula tu. Musnad, musnad. Tu ya hipung kau. Untuk hadis-hadis lagu ni, orang panggil musnad-musnad dia lah. Maka kata dia, dan wal hadisul musnadu, dan bermula hadis yang dibangsa akan dia kepada Nabi, atau disandar akan dia kepada Nabi. Hadis musnad ni apa? Yu'arrafu indal hakimi bi'annahu al-muttasilul isnadi min rawihi hatta. Kau banyak. Yu'arrafu, dibuat takrif akan dia, akan al-hadisun musnad. Ini kalau kita baca matai capu syarah, apakah jadi yu'arrafu tu khabar lah. Hadis yang disana ke Nabi, hadis musnad ni apa? Dibuat takrif. Diberi takrif, diberi makna akan dia, akan hadis musnad. Dibuat takrif tu indal hakimi, dibuat takrif di sisi al imam hakim. Di sisi imam hakim. Hakim ni ulama hadis. Hakim ni nama dia tulis pada hakim tu, wahua Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah bin Hamdawi. Hamdawai tu lagi mana? Hamim da waw ya ho pula. Hamdawai. Tu. Hakim, imam hakim. Tu ni beranak di negeri Naisabur. Naisabur. Tu kok Iran kok nu lah. Tu dia. Tahun 321. Ya unare korong salah lagi nama ni. Tu buat Imam Hakim ni mati tahun 405. Imam Hakim buat takrih lagu ni. Hakim ni ada kitab hadis yang nama Mustadrak, Al-Mustadrak. Imam Hakim ni ya hadis hak ya buat yang Mustadrak ni ya guna hadis, ya guna syarak Imam Bukhari lah. Hadis yang Imam Bukhari tak sebubuh lagi dalam Sahih Bukhari dia. Tapi syarak tu, syarak yang digunakan oleh Bukhari, tapi Bukhari tak ada ambil lagi. Hadis Bukhari tak ada ambil lagi bubuh dalam sahih dia. Maka Imam Hakim tolong kutip. Pukul dengan syarat-syarat Bukhari, bubuh waktu kitab pula bawa kitab Mustadrak Hakim. Sahih lah juga Mustadrak Hakim ni. Tu. Imam Hakim buat takrih akan di sisi Hakim, tulis pada Indal Hakim tu. Wahazat ta'rifu mu'tamadun wa'idah.
wa hadza ta'rifu mu'tamadun inda jumhuril muhaddisin, mu'tamadun inda jumhuri al muhaddisina, jumhur ulama hadis yang i'timad hok ni. Padahal khilaf lagi banyak tarikh, tapi hok muktamad di sisi ulama hadisnya, kebanyakan ulama hadisnya pakai tarikh yang dibuat oleh Imam Hakim. Ah tu tarikh hok di sisi Imam Hakim ni dibuat tarikh akan dia yu'arrafu bi annahu, bawa takluk pada yu'arraf, dibuat takrihkan dia dengan bahwasanya, nyorojok kepada al-musnad itu, dengan bahwasanya hadis musnad itu ialah al-muttasilu qaba'na pula dah tu, kalau tengok mata yang syarah tu, al-hadisun muttasilu ialah hadis yang berhubung, al-isnadi yang berhubung oleh sanadnya, al-muttasilul isnadi yang berhubung oleh sanadnya. Ha, apa makna lagu tu? Idafah tu muttasil mudaf mudaf al-isnadi mudaf ilaihi. Boleh dah mudaf ada lelai boleh, kerana idafah tu idafah apa? Idafah lafziyah ya. Idafah lafziyah, idafah yang tidak memberi bekas makrifah. Kalau gitu bila idafah lafziyah betul mudaf tu boleh bubuh alihlah. Syaratnya mudaf ilaihi kena ada lelai juga. Ah tu. Dah. Ha lagu tu. Al-muttasil isnad wa iyushabihin mudaf yaf'alu wasfan fa antan kiri la yu'lalu. Patu wa waslu an bizal mudaf muktafar. Ah tu. Boleh bubuh alihlah. Betul mudaf kan itu. Ha tu. Tapi syarat lagilah. Apa wa waslu an bizal mudaf muktafar. Apa? Apa? Tak ingat eh. Ingusilat bisa nikat jadi syar. Deh. Syaratnya kena ada lelai betul al-isnad. Gitu. Kalau gitu kata bahwasanya hadis musnad itu ialah al-hadisun muttasilul isnadi. Hadis yang berhubung oleh sanad dia. Jadi fa'ilan pada makna yang al-isnadi itu. Yang berhubung oleh segala sanad dia, oleh sanadnya, berhubung sanad. Oh, muttasilul isnad. Maknanya tidak ada seorang rawi pun gugur dalam sanad tu, dalam mata hadis tu tak ada rawi gugur pada martabat mana-mana pun. Ah tu, dalam martabat hadis mana-mana pun tak ada gugur, tidak ada gugur rawi. Ah berhubung sanad dia. Tu. Tak boleh. Kira-kira lebih kurang macam tu je kecek ya. Yang panggil istilah dia ya. Muttasin orang panggil kalau kita. Hari musnad ni. Tu. Ha, muttasin tapi i'tibar kok tu i'tibar kok ni pula. Ha tengok dia kata. Al muttasilul isnad hadis yang berhubung oleh sanad dia. Berhubung tu min takluk pada al muttasil. Berhubung oleh sanad tu daripada rawinya, min rawihi, daripada yang meriwayat akan dia, akan al-hadis tadi, hadis musnad tadi. Berhubung sanad daripada yang meriwayatkan dia, mulai daripada yang meriwayatkan dia, min tulil tidak, min tulil tidak takluk pada al-muttasil. Berhubung oleh sanad dia, mulai daripada orang yang meriwayat akan dia, akan al-hadis al-musnad tak ni, mula daripada orang yang riwayat dia, seperti Bukhari Muslim mazalan, tulis pada rawi itu aikal Bukhari, kal Bukhari wa Muslim, kal Bukhari wa Muslimin, seperti Bukhari dan Muslim. Ha, ni rawi-rawi dia ni, mula daripada Bukhari mazalan atau daripada Muslim mazalan, mula daripada dia tu, oh sebut hubung sana hatta lil hatta al mustafa, hatta tu takluk kepada mutasin tu, hatta dengan mana apa, dengan mana ila, ha tu takdim masyiat ai ila an yantahiya lil mustafa, dia takdim lagi tu isyarat kata hatta tu, hatta apa, hatta jarrah
Okey. Hei. Hatta hajarroh. Hatta jarroh. Ada. Kita ila an yang tahia. Meriwayat mulai daripada tok rawi dia saat itu Bukhari, hatta ai ila sampai kepada, tafsir hatta tu sampai kepada ayyantahiya, sudah ia atau berkesudahan ia ataupun sud ia. Ha tu ia al hadis musnad tu, sampai kepada sudlah ia, berkesudahanlah ia. Ha, lil mustafa, yani ilan mustafa, lam takluk pada yantahi, lam bimana ila, sampai sud kepada al-Mustafa, Nabi al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mustafa tu Nabi kita adalah sallallahu alaihi wasallam. Mula daripada rawi sampai sud kepada an-Nabiyil Mustafa, Nabi yang terpilih oleh Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Minta rahmat selamat Allah daripada Allah turun atanyo nyo al mustafa wa alihi alil mustafa saat itu. Ah tu minta rahmat selamat turun atas Nabi dan keluarga Nabi. Habis itu mula daripada rawi ni misalnya Bukhari, mula daripada Bukhari siapa ke Nabi berhubung sanak darat ge. Tak ada putus satu martabat pun daripada maratib-maratib sanak tu. Ah tak ada tak putus. Nampak dah? Ha tu dia panggil hadis musnad. Kalau gitu kata musnad fala yusta'malu illa fil marfu'i wal muttasili. Ha tengok mana dah. Fala yusta'malu, maka tidak diguna akan dia akan al hadisul musnad, tak dipakai akan lapan ini. La yusta'malu, tidak dipakai akan hadis musnad ni. Orang tak kecek kata musnad ni. Ha tu tak dipakai, tak digunakan akan lapa al hadis musnad ni, tidak diguna illa malaikan fi pada. Ha malaikan kalau diguna pun pada tak luk pada yustakman. Tak diguna malaikan, diguna pun fil marfu'i fil hadisi al marfu', pada hadis marfu'. Kalau kecek musnad ke marfu' lah. Tak dipakaikan akan lapa hari musnad malaikat pada hari marfu', hari yang diangkat sampai ke Nabi. Tu macam itu wal muttasili atau pada al marfu'i wal hadisin muttasili, dan tidak diguna malaikat pada hadis muttasin, hadis yang berhubung sanad sampai ke Nabi. Kalau itu antara dua tu, antara marfu' dengan musnad ni umum khusus. Umum khusus mutlak. Antara antara musnad dengan marfu' dan muttasil ni umum khusus mutlak. Kiamat. Tiap-tiap musnad tu marfu'. Gitu. Dan tiap-tiap musnad tu muttasil. Tidak angkah. Tidak sebalik. Tiap-tiap musnad itu tentu marfu' dan muttasil. Tapi tiap-tiap marfu' belum tentu lagi jadi musnad. Ha, ada marfu' hok tak musnad. Hok kita dah ngaji lah. Marfu' tabi'in angkat nak ke Nabi lalu. Tak ada hubung sana ni, putus sahabat lagi. Ha, tu hari mursan tu. Tu. Tulis itu tak apa pada illa fil marfu'. Buat gitu. Maka buat itu. Maka tiap-tiap musnad itu
tiap-tiap ataupun bahasa Arab apa fakullu musnadin Arab fakullu musnadin marfu'un wa muttasilun wala aqsa waitu wala aqsa ha tu maka tiap-tiap hadis musnad itu fakullu musnadin musnad ni jangan lupa mula di rawi berhubung sanad sampai ke nabi ilan mustafa cuba tengok lafaz ilan mustafa saya kata marfu' lah tu fakullu musnadin marfu'un maka tiap-tiap musnad itu hadis musnad tu hadis marfu' nama dia boleh panggil marfu' kata musnad lagi marfu' kerana angkat naik ke nabi wa muttasilun dan hadis muttasil ada tiap-tiap musnad ialah marfu' kita reti di mana kata marfu' lil mustafa lil mustafa tu nampak dah patut reti mana kata muttasil muttasilun isnadi min rawihi tak ni tu reti kata muttasil maka tiap-tiap hadis hadis musnad dikatakan hadis marfu' lagi muttasil wala aqsa dan tidak ada jenis akah wala aqsa ay wala aqsa sahihun tidak jenis akah itu betul maknanya tak kalau akah tak leh akah tak leh no ayat kata maka tiap-tiap marfu' tu tentu musnad kah belum tentu tak leh kata gitu lagi tiap-tiap muttasil tu tentu musnad kah tu belum tentu lagi belum tentu lagi kerana muttasil ni kan ada sampai kepada kepada sahabat muttasil juga daripada rawi sampai kepada sahabat hadis mauquf tu jangan putus sanad ya bagi muttasil juga muttasil hak mauquf kalau sampai kepada sahabat muttasil hak maqtu' ha tapi nak panggil musnad tak leh lagi dah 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 ha tu nampak dak oi tu Allah puasa panas tak eh? Buka pintu natas tak apa. Buka pintu natas tepi tu. Awik angin boleh masuk katik. Orang puasa mengatuk tu, ya tu baik boleh tu. Kafe kita sedia belakang dah. Kabuti setah sang. Nampak tak sang? Makin kafe tu setah. Nak hubung lagi ni. Nak hubung lagi ni sikit ni. Kafe ada. Ada cukup segala bagai-bagai. Tu teh ada, teh susu ada, Milo ada. Teh susu hok Malaysia pun ada. Tu ada belakang. Boh tu pun ada. Kopi ni ada banyak rasa pula. Tu. Susu ada, susu cedek juga, cedek. Takut orang nak manis lagi tambah susu. Depan tu. Tapi kita ajar lagi sikit lagi. Fala yustakmalu illa fil marfu'i wal muttasili. Cuba tengok misal sikit. Wazalika ka isnadi malikin an nafi'in anibni umara anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wazalika dan bermula di makian itu. Zalika al hadisun musnad. Maka gitu mudah-mudah. Bermula di makian itu hadis musnad tu. Cuba misal sikit kak. Wa zalika wa misalu zalik. Misal bagi hadis musnad. Ka isnadi kainun. Ka isnadi malikin. Seperti mencerita oleh Imam Malik. Isnad bimana ikhbar. Ka isnadi malikin. Ay ka ikhbari malikin. Seperti mengkhabat mencerita oleh Imam Malik. Malik bin Anas. Malik ni siapa? Tabi'i tabi'in. Tok guru Imam Syafi'i kita ni. Al-Imam Darul Hijrah. Dia duduk di Madinah. Imam Malik. Han keadaan Malik bin Anas ini. Nakilan an-nafi'in. Nakal ia daripada nafek tok guru dia. Nafek hak tua kurak tu lah. Kurak tujuh tu. Kira'ah nafek. Tu. Nafek tok guru Imam Malik. Han kala nafek tu nakilan. Ani bani Umar. Nafek ni tabi'in. Nafek ni tabi'in. Nafek daripada Ibnu Umar. Abdullah bin Umar. Radiyallahu anhumah. Abdullah bin Umar sahabat Nabi.
Tengok berderet sana. Han keadaan Ibnu Umar nakilan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakal ia daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Umar ambil pada Nabi. Ada sanad lagu ni. Dia panggil hadis musnad. Musnad Imam Malik. Musnad Imam Malik. Tu. Masa tu ni tak pok tabi'in ni sahabat, masa sahabat tak ada hipo hadis lagi, ya hadis dah ada sahabat. Dia tak buat kitab lagi. Ya kitab ni ya mari mula daripada tak silap tabi'in ni tak ada mula lagi wasakah. Ada kisah dia sejarah mula timur mustalah hadis tu. Kita tak ingatlah. Ya Imam Malik ni masuk dalam awal-awal orang yang kumpul kitab hadis jugalah. Muwatta' dia tu. Hipung hadis, hipung riwayat jadi kitab. Orang dulu tak ada hadis lagi. Maka hipung hadis ni pun masuk dalam bida'ah juga. Buat kitab hadis dah. Masuk dalam bida'ah juga. Itu dia. Kata dia rahimahullah ta'ala, ka isnadi malikin, bida'ah hasanah, ka isnadi malikin an-nafi'in an-ibni umara an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis kata, tu panggil musnad, ada yang bersehubung sanad sampai pada rawi, rawi sini kena ke Imam Malik lah. Mula situ sampai kepada Nabi kita. Kalau di Bukhari ni pun, dia pergi siapa ke Nabi tak? Dia bila lagi? Tu. Habis, sila. Wa qawluhu, dan bermula perkataannya, perkataan bagi an-nazim, tuan mata kita ni, Imam Baikuni. Kata dia, mana kata dia? Walam yabin. Kau tak lafah, badan pada qawluh. Kata Imam Nazim, walam yabin. Apa makna walam yabin? Apa makna walam yabin? Lam yabin, lam yang kotak. Wah, itu dulu. Walam yang kotak. Walhan tidak terputus ia sanad isnad tak itu tidak terputus. Walam yabin tu apa arti kata air itu ai tafsir ai tafsiriyah khabar ai wa qawluhu wala yabin ai ini mufassarun bi qawli ai gitu tafsirnya. Kata ai walam yabin ditafsirkan dengan kata ekunya ai. Tu ai tu jatuh jadi khobar gitulah. Ai tafsiriyah. Kata ai walam yabin tu arti walhalu. Isyarat kata wawulhan. Walhalu walhan padahan. Padahan kita kata dan padahan annal isnada. Bahwasanya sanad hadis itu lam yang qati' tidak terputus ia al isnad berhubung sanad daripada rawi sampai kepada Nabi walhan isnad itu tidak terputus ia dah berhubung sanad daripada rawi sapak Nabi tak putus sanad tak putus dikecek wakpo lagi nyo tak putus geti dihubung tu geti dah kata tak putus. Oh ya datang mari ni orang panggil jumlatun muakkidatul lima qablaha tu jadi wahia wahia jadi wahadihin jumlah tu jumlatun kau bangun tak ada mahzuh tak apa tu. Jumlah ini wahadihi dan bermula ini ni hadihin jumlah ini jumlah walam yabin ni jumlatun ialah satu jumlah orang panggil jumlah haliyah jumlah jatuh jadi han ke walhan wawulhan ada jumlah haliyah jumlatun jadi jumlatun haliyatun jumlah hal jumlah haliyah jumlah tu Arab jadi hal tu jumlah yang bahasa haliyah jumlah han muakkidatun jumlah haliyah yang mentakkid ia jumlah tu mentakkid orang panggil hal muakkidah itulah
Jumlah tu pada jumlah yang mentakkid ia, mengkuat ia, mengkuatkan ju mentakkid dan mengkuat ia. Lima qablaha, mentakkid ia akan barang, lam zaidah, mentakkid akan barang yang sabata qablaha, barang yang sabit sebelumnya, sebelum daripada hadihin jumlah. Mana ma qablaha? Mana ma qablaha? Ma qablaha tu ai tulis itu. Tu. Mana ma qablaha? Ai min qaulin nazimi al-muttasilul isnadi. Min qaulin nazimi al-muttasilul isnadi. Tu. Yo kecek dah kata berhubung sanad. Pada teh pula makna takkid ya tidak utuh. Orang panggil hal muakkidah ni kalau tengok bab han kat panggil han muakkidah. Han muakkidah. Han yang datang untuk semata mentakkid akan amir bagi sahibul had. Tu je. Tu. Dahiktu mutabassiman. Ha tu. Dahiktu mutabassiman. Ketawa, sukalah oleh aku, hang kepada aku ni senyum. Tu jadi, jadi mutabassimat pun han muakkidah. Muakkidah. Raqibtul farasa raqiban. Tu boleh tengok. Han muakkidah belakang. Datang nak takkid akan amir ya. Maka sini, orang panggil jumlah haliyah tu muakkidah lima qablah saja. Saja ya, walam jabinya ni walam yang qata'. Kita reti dah. Tak datang pun tapi kita reti dah kata berhubung. Berhubung tidak terputus ia al-isnad itu. Rojok domain mustatir dalam jabin tu. Rojok kepada al-isnad. Tidak terputus. Kalau gitu kita kena dah hadir musnadnya sikit-sikit. Apa hukum hadir musnad? Apa hukum dia? Tu. Okay, lepas tu hukum hadis. Hadis maktuk tak ada orang yang ada. Hadis tak? Hadis maktuk, hadis maukuf. Dia tak ada orang yang. Tak ada orang yang tu. Tak ni eh. Kalau marfu' marfu' ni tak ada ayat juga. Wa ma li tabi'in huwal maqtu'u. Hadir maqtu' ni tak ada ayat dah. Jom kita boleh kita. Kalau ada kita pakai bubuh selalu. Hukmuhu laisa bihujjatin haisu qala an qala rabbi amma idza wujja qarinatun tadul ala rabbihi ila nabi falahu hukmu marfu. Tak apa. Tu kama annahu idza wujja fi qarinatun tadul ala waqfihi mun buku hadis maktu' ni tak lewat hujjah dengan dia. Malaikat ada qarinah menunjuk kata marfu' saat ni. Kalau qarinah menunjuk kata marfu' maka boleh pakai hukum. Tu. Tapi tak apalah, tak kena itu lagi. Tak kena buat lagi tak apa. Dia kecek dah pun kalau kira tu ya isyarat dengan rupa orang panggil bentuk isyarat dah tu. Amma idza wujida gapusan itu. In kana fihi qarinatun tadullu ala rabbi fa marfuun hukman apa semua. Isyarat dah tu. Fa wa hukmuhu dan bermula hukumnya hukum bagi al hadisin musnadi. Hukum bagi hadis musnad ni hukum dia apa? Kalau kita temu hadis musnad ni, hukumnya as-sihhatu awil husnu awid dha'fu ya kata. Hukumnya ialah sah, sahih. Jadi kadang-kadang sahih as-sihhatu ini jadi qad yakunu sahihan tu makna as-sihhatu. Jadi qad yakunu sahihan. Kadang-kadang ada la ia hadis musnad tu sahih. Awil husnu atau kepada al-sihatu ay qad yakunu hasanan
qad yakunu hasanan. Jadi kadang-kadang adalah ia hadis musnad tu hadis hasan. Gitulah. Kadang-kadang sahih, kadang-kadang hasan. Awid da'fu au qad yakunu da'ifan. Kadang-kadang adalah ia hadis musnad tu da'if ia. Bila lupa syarat lima tu da'if ya. Tu mana syarat lima? Jarwi apa? Matasan isnaduhu walam yushazza au yu'alla, tidak syad, tidak ada ilat qadihah. Yarwihi adlun ada ade dhabitun halimu. Bila kurang daripada lima syarat tu baik. Tak eh. Tu. Ha habis hukum je tu kadang-kadang sahih, kadang-kadang hasan, kadang-kadang tak eh. Ha tengok. Hak tak eh tu jika kurang daripada syarat yang lima tu. Habis. Ha. Kemudian kata musannif faidatun, ini satu faedah. Ini satu faedah. Hadihi faidatun. Hadihi umurun mufidatun lakum. Ini satu, ini beberapa perkara yang memberi faedah ia bagi kamu. Tu. Mana faidatun dia? Dia kata alit tisalu binakli siqatin an siqatin ila ayya beluga bihi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama mimma ikhtassat bihi hazihil ummatu. Masya Allah. Al-ittisalu, bermula berhubung. Berhubung sanad. Al-ittisalu, ittisalul sanadi. Berhubung sanad. Berhubung tu binakli siqatin, takluk pada ittisal. Berhubung dengan sebab menakal, meminah, mempinah oleh seorang rawi siqah. Binakli siqatin, nakli rawin siqatin. Dengan dengan menakal, dengan memindahkan oleh seorang rawi yang siqah, dipercaya tak ni? Rawi ni siqah. Yanakal an siqatin. An takluk kepada nakli. Pindah oleh rawi yang siqah. An rawin siqatin. Akhara. Ha, kena kata. Daripada rawi yang siqah yang lain pula. Oh, yanakal daripada lain. Nampak tu dah? Ha ni. Kita. Takdir kita ni siqah. Pak kita nakkan daripada rawi tok guru kita hasikah. Pak tok guru kita pun nakkan daripada tok guru yang sikah juga. Tok guru pun daripada tok guru yang sikah juga. Ha tu. Nakal berhubung lagu tu tu. Berhubung dengan sebab pindah dari oleh orang yang sikah daripada orang yang sikah yang lain. Ila ayyabluwa ila takluk pada nakli. Berpindah sampai kepada ilaan, sampai kepada ayyabalughabihi, sampai kepada bahawa sampailah ia al-hadisu, sampailah hadis tu bihi binakli tu, binakli sikatin tu, sampailah ia hadis tu dengan sebab pindah ayat tadi sampai an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sampai akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai ke Nabi sebab pindah tu darat. Siapalah hadis kepada Nabi tadi tu? Oh, musannif kata hubung semacam ni mim makhtassat bihi hadhil ummatu min ta'luq madzuk khaba bagi al-ittisalu. Berhubung lagu ni, berhubung macam ni, dok bertali-tali daripada sikah kepada sikah. An seperti Sahih Bukhari tu. Oh, hak ning ni kainun adalah ia setengah daripada barang. Mimma, setengah daripada barang yang ikhtasat bihi, yang tertentulah dengan dia, dengan ma, dengan barang tu. Tertentu hazihil ummatu, oleh ini umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al ummatu, al ummatul Muhammadiyah. Hei, maksudlah benda yang jadi khusus, khususiat. Benda yang jadi ketentuan oleh uni umat.
tak ada umat belum pada Muhammad, hak ada rupa lagu ni. Yahudi tak ada lagu ni, nakal kepada Nabi Musa. Nasara kau teruk lagi. Oh tu, Nasara kau teruk lagi, siapa kan Nabi Isa dia tu? Ha tu. Lepas tu agama lah, ada kecek lah, kecek tiga agama Samawiyah ni lah, Din Samawi ni. Apa yang Yahudi Nasara Islam. Ha tu. Hak buzat tak ada kecek. Ha tu. Dia tertentu dengan umat Muhammad je. Sallallahu alaihi wasallam. Hak pesin nakal ni, ceklah lah agama mana. Hak ada nakal dari sikah. Oleh sikah, dari sikah, dari sikah, dari sikah sampai ke tuan, sampai ke Nabi. Tak ada. Umat Muhammad dia. Umat Nabi Ibrahim tak ada. Umat Nabi tak ada. Tu. Lebih lagi Port Nasara ni, oh Allah, mengaruk banyak. Cerita Israiliyat tu banyak. Oh, cerita dongeng tu banyak. Ada dongeng kot tu, dongeng kot ni. Maka nak tahu kata apa hak betul dalam Taurat Injil, tengoklah Quran. Quran kata lagu mana hak tu dalam Taurat Injil. Tu. Kalau tengok Taurat Injil lah ni, pakai tak ada dah hak-hak yang nak betul tu. Maka Quran ni dah. Quran ni dah mari nak menyatu. Tu. Habis dah. Alhamdulillah. Ada Al-Muhammadiyah kita tak ada. Ada. Tasabbi hadhihi al-ummatu al-muhammadiyatu. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu dia. Nabi situ. Wa ma bisam ikulli ra win yattasin. Ha tu. Butir dulu ustaz. Ha tu butir dulu 10 minit. Timbanglah anak apa? Kita nak hubung sikit lagi. Hubung sikit lagi. Siapa nak masuk bilik air sila. Siapa nak tok pala dulu sila. Siapa nak minum? Ha sila. Ha minum ke air tak? Tak malah ya gagah mai sikit dah. Rasa pun tengah hari ya lapar, ya ok tu ya rasa mengatuk. Niat ibadat mengaji ni. Allah.